ini ada lagi tutorial awning telekung untuk dewasa versi bergetah. Okey. Sediakanlah macam biasa, sediakan kain yang dah siap dipotong. Awning, standard awning macam inilah bentuk half moon. Okey, untuk dewasa saya potong panjang 16. Okey, lipat 2, jadi saya pukul 8 kali 2, 16. Okey, lebar dia saya buat dalam 4 inci. Tak ada pula dalam video ni. Okey, potonglah ya. Tak ada pula video memotong. Terus siap. Okey, pastikan 8. Okey, 8 kali 2, 16. 8 tambah 8, 16. Okey, potong. Okey. Okey, kemudian ambil getah. Saya ambil getah untuk kepala dewasa 10 inci. Yang ini tak tipu, korang buat confirm jadi. Cari getah lembut ya. Getah ni ukuran dia dalam 3 garis dekat tali inci tu. Saya tak pastilah panggil 3 apa. 3 garis ulah lebar dia tak lebih daripada setengah inci, kurang daripada setengah inci. Okey, potong 10 inci. Okey, tandakan letak getah tu dekat awning tu. Okey, tandakan siap-siap. Ini bagi beginner lah. Kalau tak beginner, korang pun dapat agak dah macam mana nak jahit kan. Okey, ambil render yang cantik dan menawan ini. Okey, lipat sesiap kita nak jahit. Jangan jahit rapat dekat lipatan awning tu. Jarak sikit tempat yang kita tanda tadi. Tanda lebar getah tu. Jahit. Jahit kat bawah tu, kemas-kemas. Bergegau ya kamera, minta maaf lah ya. Nak buat macam mana. Kamera, pemegang kamera pun yang bajet-bajet je. Okey, teruskan melihat. Okey, udah jahit bawah tu. Jahit lah peluk atas ni. Biar kemas begitu ya. Tolak-tolak sikit. Jangan biar berkedut-kedut. Jahit kemas-kemas. Okey, nampak tak ada ruang tu kan untuk letak getah tu. Sudah siap begini. Ambil getah, cucuk pin. Cucuk situ pin. Kita nak masuk kat dalam lubang kita buat tu. Cucuk elok-elok. Jangan tak cucuk jari. Masuk dalam lubang itu. Slow-slow ya demo. Janganlah derah-derah kata buka pin tu. Dah demo kena tarik balik semula keluar. Okey, teruskanlah menengoknya sampai ke sudah. Sudah masuk getah tu, tinggallah kat ujung tu dalam 2 inci. Janganlah berkedut ya. 2 inci tu biar tegang begitu. Kita nak matikan jahit, matikan getah tu supaya tidak bergerak. Okey, 2 inci belah kiri, 2 inci sebelah kanan. Begitu. Okey, teruskan menengok ya. Jangan sebelah aja. Dah sana kena buat juga. Tengok ni, buat ni. Begitu. Barulah cantik kejadiannya, Mokcik. Jahit pula di situ. Siap dah kan. Jahit kiri kanan tu. Kat tengah tu nak bagi nyut-nyut tu cantik dan terletak elok, tersusun kedutan tu. Memang jahit lah ke bahagian tengah tu. Pandai jahit ni tahu dah kan. Jahit getah tu memanglah kena jahit tengah tu biar kemas. Bergegor kamera kau. Tak pernah you tabah lah yang melihatnya ni. Gigihnya kau nak menunjuk ke tutorialnya. Siap begini. Lipat molek. Tengok hak mana tak sama tu. Gunting je lah bagi sama. Tak
Bukanlah tak nak bagi sama, biar kemas sikit kerja tu. Bagi bentuk tu elok je ya. Siap dah lah. Bukan kepayuh sangat pun nak buatnya. Ni saya dewasa ni. Tak payah jajak dah tu dalam ukurannya. Dengan ini berakhirlah tutorial kau ya. Selamat mencuba semua. Thanks for watching Nuruli Chanel.